Saudara dan saudari yang dihormati, syukur Alhamdulillah pada minggu lalu Yang Amat Berhormat Perdana Menteri telah mengumumkan pelan jana semula ekonomi negara atau penjana yang bernilai RM35 bilion. Daripada jumlah ini, sebanyak RM10 bilion adalah suntikan fiskal langsung. Penjana mempunyai tiga matlamat utama iaitu memperkasakan rakyat, empower people, melonjakkan perniagaan, propel bisnes dan merangsang ekonomi stimulate the economy bagi setiap 40 inisiatif yang diumumkan ia akan memenuhi salah satu daripada empat objektif berikut mewujudkan pekerjaan dan membendung pengangguran ya enabling work and reducing unemployment memastikan keupayaan berbelanja dan aliran tunai ensuring affordability dan and providing liquidity Digital, digitalisasi dan operasi dalam norma baharu Digitalisation and operating in the new norm, dan meningkatkan keyakinan pengguna dan pelabur, atau increasing consumer and investor confidence. Ada yang bertanya, apakah yang akan terjadi kepada paket prihatin? Saya ingin mengingatkan bahawa bantuan-bantuan paket prihatin masih berterusan sejauh dengan penjana. Ada langkah-langkah prihatin yang berjalan sehingga bulan Jun. Dan ada yang sehingga bulan September, seperti yang diumumkan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri minggu lalu, di bawah paket prihatin lebih 2.4 juta pekerja atau pekerjaan diselamatkan. Lebih 11 juta rakyat menerima bantuan bagi mengurangkan beban aliran tunai dan lebih 300 ribu syarikat dibantu. Insya Allah, usaha ini berterusan. Penjana pula merupakan pelan pemulihan ekonomi jangka pendek yang akan dilaksanakan antara bulan Jun dan Disember 2020. Bagi langkah-langkah memperkasakan rakyat, tumpuan khusus telah diberikan kepada pekerjaan dan sehubungan itu kerajaan memperuntukkan hampir RM9 bilion ringgit yang memanfaatkan seramai 3 juta tenaga pekerja. Manakala bagi perniagaan, pelbagai inisiatif tersedia untuk membantu syarikat bersaiz besar PKS serta mikro. Pada kesempatan ini saya ingin mengumumkan bahawa terdapat berapa inisiatif di bawah prihatin yang akan dianjakkan ke bawah penjana untuk tujuan pelaksanaan yang lebih efektif dan demi manfaat kumpulan sasar. Pertama ialah program pengekalan pekerja ataupun Employment Retention Program per KESO. Sehingga 5 Jun lebih 202,000 pekerja telah menerima manfaat berjumlah lebih 240 juta ringgit di bawah program ERP ini iaitu tambahan peruntukan sekali ganda daripada 120 juta yang uh, 120 juta ringgit ya yang asalnya. Dalam tempoh PKP bersyarat yang akan berakhir pada 9 Jun, kerajaan mendapati permohonan ERP semakin berkurangan daripada 15,000 seminggu pada bulan April sehingga kurang 300 permohonan seminggu pada awal Jun Pengurangan ini dilihat berlaku selaras dengan pembukaan ekonomi pada awal Mei yang kini menampakkan lebih 12.7 juta atau 83.5% pekerja mula kembali bekerja. Ini menurut data terkini Jabatan Perangkaan. Sehubungan dengan itu, kerajaan telah membuat keputusan untuk menyatukan atau consolidate ERP ke dalam program subsidi upah yang telah ditambah baikkan di bawah penjana. Berkuat kuasa 15 Jun ini adalah selaras dengan penambahbaikan program subsidi upah yang kini membenarkan majikan memohon bantuan untuk pekerja yang mengambil cuti tanpa gaji. Subsidi upah juga lebih bersasar bagi membantu pekerja dalam sektor pelancongan dan sektor-sektor yang masih di dalam senarai aktiviti dilarang semasa tempoh PKPP. Memandangkan bantuan ini diberikan kepada mereka yang bekerja dan cuti tanpa gaji, Program subsidi upah yang dilanjutkan selama tiga bulan ini dijangka akan dapat membantu majikan mengekalkan lebih banyak pekerja dan menyelamatkan pekerjaan insyaAllah. Kedua ialah konsolidasi program-program fasiliti dan bantuan pembiayaan untuk perniagaan termasuk PKS. Di bawah prihatin, pembiayaan sebanyak RM7 bilion untuk membantu PKS telah diberikan melalui Bank Negara Malaysia dan institusi-institusi kewangan. Ini termasuk bantuan kemudahan khas atau Special Relief Facility, Agro Food Facility dan Automation and Digitalization Fund serta skim kredit mikro. Di bawah penjana pula, kerajaan telah mendengar keluhan PKS yang tidak dapat menikmati beberapa bantuan seperti SRF yang mana peruntukannya cepat dipohon. Maka khas untuk PKS dan perniagaan mikro, penjana menyediakan peruntukan sebanyak 10.9 bilion ringgit. Ini termasuk inisiatif pembiayaan sektor pelancongan, PKS Perniaga Bumi Putra, kontraktor kecil, industri kreatif dan juga perniagaan mikro. Program pembayaran seperti SRF dan juga PKS Penjana akan disalurkan melalui Bank Negara Malaysia manakala program seperti skim kredit mikro akan disalurkan melalui BSN dan juga Tekun. Sehubungan dengan ini, memandangkan terdapat pelbagai agensi dan jenis-jenis bantuan pembiayaan ditawarkan, Kerajaan mengambil keputusan untuk menyelaraskan kesemua program-program pembiayaan agensi kerajaan untuk peniagaan bawah satu payung iaitu Penjana. Pelaksanaan langkah-langkah dan inisiatif-inisiatif Prihatin dan Penjana akan berjalan serentak demi manfaat rakyat. Unit laksana di Kementerian Kewangan akan terus memantau dan memastikan pelaksanaan kedua-dua pelan ini berjalan dengan lancar, telus dan tepat.